Ramadan Karim, Allahu Akram. Itulah ucapan kegembiraan yang dizahirkan oleh umat Islam ketika mana menerima kehadiran Ramadan. Bulan Ramadan diwajibkan kepada umat Islam untuk menunaikan ibadat puasa, iaitu salah satu daripada rukun Islam yang kelima. Kenapa difardukan oleh Allah SWT berpuasa pada bulan Ramadan? Allah SWT menyebutkan bahawa berpuasa di bulan Ramadan itu adalah merupakan satu daripada pendekatan bagaimana dia membuka peluang kepada hamba-hambanya untuk mendekatkan diri kepadanya dalam mencapai darjat takwa kepada Allah SWT. Dan Nabi SAW menyebutkan, jika umat Islam mengetahui tentang kelebihan yang ada dalam bulan Ramadan, sepanjang bulan Ramadan itu, maka Nabi SAW menyebutkan bahawa umat Islam akan berdoa untuk sepanjang tahun adalah merupakan bulan Ramadan. Kenapa? Sebab dalam bulan Ramadan, manusia menanggapi ataupun melihat Ramadan itu daripada perspektif yang berbeza. Pada kali ini, kita menyambut Ramadan dalam keadaan kita masih lagi dihantui dan juga berhadapan dengan suasana pandemik COVID-19. Oleh itu, sama-samalah kita memperteguhkan keimanan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala di samping kita menjaga pantang larang yang ditetapkan oleh kerajaan, iaitu mengikuti SOP sepenuhnya dengan sebaiknya agar puasa yang kita laksanakan itu akan mencapai darjat takwa, dan SOP yang akan kita ikut itu akan mencapai sifar jangkitan COVID-19. Ayuh bersama-sama kita penuhi Ramadan dengan perkara-perkara yang berfaedah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.